이렇게 이렇게 라니게 이렇게 Hi, kami nak review model Victorian Commanders War Transformers. Kotak ni bernilai RM529.90. So, di dalam ni adalah 6 set yang akan dikombinkan menjadi satu robot besar. Nantikan review ya. Bye. Bye. Jom, buka. Jom, buka. Jom, buka. Jom, buka. Jom, buka. Ayam buka. Mm-hmm. Ayam buka. Nak boleh, nak boleh. Nak tengok, nak tengok. Ayam buka. Kakak, ada dua bawah, nak buka tak? Dua, dua. Dua. Ayam nak buka. Ayam nak buka dan tak tahan. Nak tengok, ada pun. Yeah. Ma. No. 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 Adam, sini. Makan. Anda tolong ya, Meh, nak tengok tak? Nak. Nak dulu ya. Okey, Meh, di sini. Wow. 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 So. Okey, dalamnya macam ni ya. Nak kicu. Kita akan cuba pasang. Anda tengok ayah buat-buat besar tu. Adam. Kamu nak lebut. Nak lebut bagi. Nak bagi lebut. Bubuk. Kakak nak bagi lebut. Nak bagi butuh. Nak bagi butuh. Ayah nak bagi butuh. Ni kuku. Kuku. Tengok kuku. Asyik. Silent mode. Meow. Tengok meow. Ni, anak luka. Pedang. Transformers.
Transformers. Alah. Transformers. Transformers. Cimbomus. Cimbomus. Tak ni ada. Baby.